Okey, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita bersama saya, Abang Senyum. So, apa khabar semua? Saya harap anda semua sihat. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Ramadan kepada semua kawan-kawan Muslim kita. Tidak lupa juga kita masih lagi dalam PKP. So, patuhi semua undang-undang dan peraturan yang telah ditetapkan. Hari ni kita tak nak buat video tentang kereta, tak nak review apa-apa video kereta. Cuma hari ni Abang nak share satu perkara yang menyukarkan Abang untuk upload video YouTube ada 2-3 minggu ni. Okey, ini adalah laptop abang yang abang gunakan untuk editing video-video YouTube abang. Selepas dia update Windows 10, abang dapati performance untuk laptop ni menurun. Semuanya jadi lambat. Nak buka browser lambat, nak buka video editing lambat dan nak produce video yang lepas edit pun lambat. Setelah membuat sedikit research, abang dapati ada solution je. So, apa solution je? Jom tengok video ni. Tada! Ya, inilah solution dia. Tiding. So, bila abang dah buat research dalam internet, abang dapati salah satu cara untuk melajukan laptop abang yang lembab ni, saya harap dengan invest sedikit untuk benda ni dapat membantu melajukan laptop ni supaya kita dapat produce video lebih baik, lebih awesome, lebih laju. Kita nak tengok apa yang ada dalam ni dan itu kita akan buka sama-sama. Nervous kan? Okey, tak apa. Apa dia Oi, balut dia. Baguslah. Tada! Inilah dia upgrade dia. Inilah hardware yang abang beli untuk laptop abang. So, saya abang dapati dalam research abang tadi, bila menggunakan Windows 10, minimum yang diperlukan sebenarnya sekarang ni adalah 8GB. So, laptop abang ada 4GB dan kita nak try masukkan lagi 4GB. Kita nak tengok macam mana performance dia selepas di-upgrade. Jom saksikan video ni. Okey, kita dah settle dah tambah RAM untuk laptop abang ni. So, kita nak first try untuk first boot dia macam mana. Kita nak tengok ada beza tak sebelum tambah RAM dengan selepas tambah RAM. Okey, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Laju? Ketidak.
kalau kita tengah tekan tu, dia tak pop up lagi logo HP semua. Tapi sekarang ada pertamanya saya nampak beza kat situ. Wow. Saya rasa dia punya boot up lagi laju daripada sebelumnya. Kalau tidak dulu ada dalam nak logo HP untuk keluar boot up tu satu. Lepas tu yang keduanya dia akan ke logo Windows tu dan dia baru ke main utama untuk login. Tapi tadi pop sekejap je. Kita try masukkan password dan juga kita try login. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Okey. Betul, serius memang ada perbezaan, sangat berbeza. Ini yang saya katakan beza yang sangat ketara, di mana boot up dia lagi laju daripada sebelumnya, dan juga untuk key in password dan terus masuk pun bagi saya sangat laju daripada sebelumnya. Alhamdulillah projek kita dah berjaya. So abang dapat tingkatkan keupayaan laptop ni 20 ke 30%. Bagi saya itu adalah satu prestasi yang merangsangkan, yang bagus bagi saya. So, kongsikan video ni dengan rakan-rakan anda. Mana tahu kok diorang pun ada masalah sama macam abang. Mungkin memberi idea dan inspirasi kepada mereka untuk buat sedikit research untuk tambah baik laptop diorang. So, kat situ kita dapat menjimatkan duit kita. Dengan investment abang lebih kurang RM85 untuk RAM baru tadi. Kat sini abang dah jimat RM1,000 untuk beli PC baru atau laptop baru. Jangan lupa like dan subscribe channel abang. Tekan butang loceng untuk notification video-video terkini daripada abang. Yang satu, senyum sebab senyum tu kan sedekah. Assalamualaikum.